Sebanyak 84 permohonan kanak-kanak warga negara yang tidak mempunyai dokumen diluluskan untuk memasuki sekolah kerajaan dan sekolah bantuan kerajaan di Johor. Tindakan kerajaan negeri itu selaras dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 dan Dasar Pendidikan Wajib Kementerian Pendidikan bagi memastikan kanak-kanak menghadapi masalah dokumentasi tidak tercicir dalam pendidikan arus perdana. Pengerusi Jawatankuasa Hak Ehwal Agama dan Pendidikan Negeri Aminul Huda Hassan berkata Kementerian Pendidikan memberi kelonggaran melalui Surat Pekeliling Iktisas Bilangan 1/2009 untuk kemasukan kanak-kanak warga negara tanpa dokumen ke sekolah. Bagaimanapun katanya permohonan lengkap perlu diserahkan kepada Jabatan Pendidikan Negeri bagi proses kelulusan dan penempatan. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Dato' Salahuddin Ayub berkata aktiviti pemindahan beras ke kapal semua